Malaysian Organic Agricultural Practices MyOrganic adalah satu daripada pensijilan yang terdapat di bawah pensijilan Veterinary. Pensijilan MyOrganic ini berlandaskan kepada konsep ternakan secara organik yang bebas dari penggunaan bahan kimia sintetik dan diurus dengan amalan yang baik. Ini adalah inisiatif menyeluruh yang direka untuk mempromosikan pertanian organik di seluruh Malaysia. Ia meliputi tanaman, ternakan, dan aquaculture, serta mengiktiraf ladang yang mematuhi kaedah pertanian organik. Pensijilan MyOrganic berdasarkan Good Animal Hygiene Practices GAHP yang melibatkan pengurusan kesihatan haiwan, biosecurity, kebersihan, kawalan perosak, pengurusan sisa, ubat organik, input ladang, penyimpanan rekod, dan kesejahteraan haiwan. Logo MyOrganic mewakili tanda kualiti yang diberikan oleh Jabatan Perkhidmatan Veterinary, DVS. Logo ini dianugerahkan kepada ladang ternakan yang mematuhi GAHP dan piawaian penternakan pertanian organik. Untuk menggunakan logo MyOrganic, syarat-syarat berikut perlu dipatuhi. Ladang dan premis mesti mematuhi GAHP dan amalan organik seperti yang dinyatakan oleh DVS. Penyelenggaraan berterusan GAHP diperlukan. Logo hanya boleh digunakan pada label dan pembungkusan yang diluluskan. Sampel label ini, dalam saiz sebenar, mesti dihantar kepada DVS sebagai bukti penggunaan. Logo hanya terhad kepada produk dan premis yang diluluskan dan tidak boleh digunakan untuk tujuan pengiklanan. Pengendali mesti membenarkan pegawai DVS menjalankan audit termasuk audit pengawasan dan penyemakan, serta menyediakan sampel untuk ujian makmal. Sebarang perubahan dalam pengurusan, lokasi, pemilikan, atau operasi mesti dilaporkan kepada DVS dalam tempoh 30 hari. Penyalahgunaan logo MyOrganic boleh menyebabkan disenarai hitam yang akan memberi kesan terhadap peluang pensijilan pada masa depan. Manfaat pensijilan MyOrganic adalah besar. Produk yang disahkan adalah organik, berkualiti tinggi dan selamat dengan ternakan yang diberi makanan organik berkhasiat yang meningkatkan daya tahan terhadap penyakit. Ladang bebas dari bahan kimia sintetik, bergantung pada kaedah kawalan perosak biologi, mekanikal dan fizikal. Ini mengurangkan risiko pendedahan kepada bahan berbahaya dan mengelakkan ketahanan terhadap antibiotik. Pemeliharaan alam sekitar menjadi fokus utama, dengan amalan yang memelihara biodiversiti dan mengekalkan sumber biologi di ladang. Pastikan semua dokumentasi dan amalan yang diperlukan telah disediakan. Ini termasuk rekod terperinci untuk semua aspek GAHP, dari pengurusan kesihatan haiwan hingga kawalan sisa. Pastikan anda mempunyai sekurang-kurangnya seorang doktor veterinar berdaftar dengan sijil amalan tahunan yang sah. Pertimbangkan untuk mendapatkan ternakan daripada ladang yang sudah memegang pensijilan MyOrganic atau MyGIP. Dapatkan lesen ternakan yang khusus untuk negeri anda dan dapatkan surat sokongan daripada DVS negeri anda. Hantar permohonan anda kepada Jabatan Perkhidmatan Veterinary, DVS, termasuk semua dokumen yang diperlukan dan bukti pematuhan kepada amalan organik. DVS akan menyemak permohonan anda dan menjalankan pemeriksaan ke atas ladang atau premis anda. Setelah permohonan anda diluluskan, anda akan menerima pensijilan MyOrganic anda. Pensijilan MyOrganic boleh digantung atau dibatalkan dalam keadaan berikut. Kegagalan menangani isu ketidakpatuhan utama yang dikenal pasti semasa audit pengawasan atau semakan. Perubahan lokasi ladang atau premis walid berbanding lokasi yang diluluskan semasa pensijilan. Perubahan dalam pengurusan atau pemilikan yang tidak dilaporkan. Perubahan sistem operasi berbanding sistem yang diluluskan semasa pensijilan. Ladang atau premis tidak beroperasi selama lebih daripada 6 bulan. Penarikan diri sukarela daripada program. Kegagalan mematuhi GAHP dan amalan organik atau tidak memenuhi keperluan pensijilan MyOrganic. Langkah 1, hantar permohonan anda. Mulakan dengan mengisi borang permohonan dalam talian melalui Google Forms. Cetak dan hantar borang yang lengkap bersama dokumen sokongan yang diperlukan kepada bahagian veterinar dalam tempoh 14 hari dari permohonan. Langkah 2, pelantikan juruaudit. Ketua Seksyen atau Unit Melantik Auditor Veterinar dilantik, AVD, untuk menjalankan audit dokumen. Langkah 3, semakan dokumen.
AVD memeriksa dan mengesahkan permohonan serta dokumen sokongan untuk memastikan ia memenuhi keperluan minimum MyOrganic. Langkah 4, maklumat tambahan. Jika perlu, Sekretariat Pensijilan atau AVD akan menghubungi pemohon untuk maklumat atau dokumen tambahan. Langkah 5, pelantikan juruaudit tambahan. Ketua Seksyen melantik sekurang-kurangnya 2 AVD untuk menjalankan audit pematuhan. Langkah 6, audit pematuhan. Audit merangkumi semakan dokumen, penilaian kriteria GAHP dan organik, serta audit lapangan. Langkah 7, semakan jawatankuasa teknikal. AVD menyediakan dan membentangkan laporan audit kepada jawatankuasa pensijilan teknikal, JTPVET, untuk dipertimbangkan. Langkah 8, keputusan jawatankuasa penganugerahan pensijilan. Jawatankuasa penganugerahan pensijilan, JPPVET, membuat keputusan akhir selepas menyemak laporan daripada jawatankuasa pensijilan teknikal, JTPVET. Langkah 9, pemberitahuan kelulusan. Pemohon yang diluluskan akan menerima surat pemberitahuan beserta nombor pensijilan MyOrganic dan syarat-syarat yang perlu dipatuhi. Maklumat pensijilan juga akan tersedia dalam talian di laman web Jabatan Perkhidmatan Veterinar. Tempoh sah pensijilan MyOrganic ditetapkan selama 2 tahun sahaja. Anda perlu memohon proses pembaharuan sekurang-kurangnya 6 bulan sebelum pensijilan tamat untuk mengelakkan sebarang gangguan status pensijilan. Ini bermaksud anda perlu memenuhi keperluan berikut: penilaian sistem kualiti tahunan, lengkapkan dan hantar borang penilaian sistem kualiti tahunan, APE, setiap tahun. Menangani ketidakpatuhan, pastikan semua ketidakpatuhan yang dikenal pasti semasa audit pengawasan dan audit semakan telah diselesaikan. Masa permohonan, hantar permohonan pembaharuan kepada Jabatan Perkhidmatan Veterinar, DVS, sekurang-kurangnya 6 bulan sebelum sijil semasa tamat tempoh.